Bangunan Sultan Iskandar dan JB Central Johor Bahru merupakan komponen utama projek Gerbang Selatan Bersepadu. Pada 1 Disember 2008, bangunan Sultan Iskandar yang merupakan pintu masuk utama negara telah dirasmikan oleh Duli Yang Maha Mulia Almarhum Sultan Iskandar Ibni Almarhum Sultan Ismail. JB Central pula dirasmikan pada 26 Jun 2010 oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar merupakan hub logistik dan pengangkutan awam bersepadu di wilayah selatan. Sebagai mercu tanda dan pintu masuk utama negara, bangunan Sultan Iskandar telah diwartakan sebagai kawasan sasaran utama di bawah Akta Kawasan Larangan dan Tempat Larangan 1959 Akta 298. Sebanyak 18 agensi kerajaan dan swasta telah ditempatkan di bangunan Sultan Iskandar termasuk bahagian pengurusan hartanah Jabatan Perdana Menteri yang merupakan pemilik bangunan bagi mengurus proses keluar masuk pengguna ke Singapura dan Malaysia. Secara purata, 90 juta pengguna setahun menggunakan pintu masuk utama ini dan 18 juta kenderaan menggunakan bangunan Sultan Iskandar untuk keluar dan masuk ke Singapura dan Malaysia. JKR Cawangan Senggara Fasiliti Bangunan merupakan agensi pelaksana dan perunding teknikal pengurusan fasiliti di bangunan Sultan Iskandar dan JB Central. Dua kontraktor utama telah dilantik untuk mengurus fasiliti di bangunan Sultan Iskandar mengikut skop perkhidmatan. Advanced Maintenance Precision Management Sdn Berhad telah diberi amanah untuk mengurus fasiliti di dalam skop kejuruteraan sivil, perkhidmatan kustodial, keselamatan pekerjaan serta khidmat pengurusan pelanggan. Manakala pihak Global Facility Management diberi tanggungjawab untuk mengurus fasiliti bagi skop kejuruteraan electrical, mechanical dan komunikasi teknologi maklumat. Pihak Jabatan Kerja Raya telah melantik Widap Yudel Sdn Berhad sebagai pengurus fasiliti bangunan di JB Central. Saya amat berpuas hati dengan kemudahan serta bantuan yang sering kita minta daripada pihak IMPM, terutama segi kerosakan dan peralatan untuk diganti. Kemudahan dan fasiliti yang disediakan di BSI ini amat baik, di mana pihak pasukan JKR Senggara telah melantik perkhidmatan syarikat pengurusan fasiliti yang berpengalaman dan berkepayahan tinggi dalam melaksanakan tanggungjawab. Dalam pemerhatian saya, kita dapati bahawa segala kerja-kerja dan kemudahan yang telah disediakan oleh pihak JKR Pengurusan Bangunan Sultan Iskandar dengan kerjasama IMPM, Widat JBS dan juga JFM, saya dapati kemudahan yang disediakan amat memuaskan, terutama kemudahan yang berkaitan dengan keperluan bagi kaki tangan yang bertugas di kompleks bangunan Sultan Iskandar di sini. Setakat ni, selama 2 tahun saya bekerja kat sini, so far okey, memang antara yang terbaik lah. Pada saya, setakat ni saya pernah bekerja dengan syarikat-syarikat sebelum ni pun kan. Kira kebersihan pun tip-top, so kalau ada apa-apa, tiba-tiba kita pun buat majlis, ada air tertumpah yang kita call, kira immediate reaction lah, dia orang akan datang terus bersihkan. Kira tak tunggu-tunggu lah macam tu. Ya, pada pandangan saya, contohnya dari segi macam sumbangan-sumbangan ataupun kerjasama dalam kawalan-kawalan reaktor, kawalan semburan asap adalah yang terbaik lah. Ini semua dijalankan adalah demi kesejahteraan dan memastikan bangunan ini selamat dan bebas daripada penyakit-penyakit lah.